Datuk nak Datuk. Hai calam betul. Mau intern makan. Tak dia pak ramai. Saya macam biasa ke tempat saya. Shotgun duk. Buat je tu. Wow, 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 wow. Tak boleh ke, tak boleh ke. Tak boleh ni, tak boleh, tak boleh. Jom, sepi. Sepi, go. Weh, tak boleh, tak boleh. Ada lagi, ada lagi. Tak boleh, tak boleh. Ini semua adalah rezeki. Kek saya kukul. Fine.
have bought. Tak ada saya nak pergi sana kak. Saya nak ambil kad. Tengok bawah lah ada orang tak. Apa yang saya nampak? Saya tak nampak. Ada orang.